Ramlan masih berahsia siapa ikon sukan terlibat doping. Selamat datang ke Nadi Arena. Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara Datuk Dr. Ramlan Abdul Aziz enggan mendedahkan identiti atlet ikon negara yang gagal ujian doping yang menggemparkan seluruh negara. Namun Ramlan tidak menolak keputusan ujian sampel B atlet terbabit mungkin mengambil masa yang lama. Buat masa ini saya pasti mana-mana ujian yang positif dalam untuk sampel A tentu sekali perlu melalui proses untuk ujian sampel B, dan ini mungkin mengambil masa kerana dari segi urutan tindakan, dan oleh kerana ia dalam dalam tindakan oleh pihak yang berkenaan, tentu sekali kita bukan saja menghormati proses itu, tapi juga kita harus menjaga keperluan ataupun hak asasi pemain yang berkenaan. Nadi Arena cuba mendapatkan reaksi pelbagai pihak setelah tercetus laporan beberapa media tempatan untuk mendapatkan kesahihan dan memperoleh kepastian identiti ikon sukan negara yang terbabit. Antara agensi paling tepat untuk menjawab persoalan ini ialah Institut Sukan Negara ISN yang bertanggungjawab memastikan atlet-atlet negara terpelihara daripada sebarang kemungkinan penggunaan bahan terlarang. Bagaimanapun, tiada yang tampil memberikan penjelasan lanjut, termasuklah Persatuan Sukan Kebangsaan mahupun badan dunia sukan itu yang menaungi atlet itu. Atlet itu dikatakan positif doping dalam satu kejohanan besar pertengahan tahun ini apabila sampel A ke atas dirinya didapati positif baru-baru ini. Bagaimanapun, pengesahan mengenainya dan nama atlet terbabit hanya akan diketahui selepas ujian sampel B disahkan. Difahamkan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin dan ISN akan hanya mengadakan sidang media pada Selasa berhubung kes ini.